Ketua Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM mengesahkan Pau Marty Vicente dipilih sebagai ketua jurulatih baru Harimau Malaya sehingga kempen Piala AFF Disember depan. Setiausaha Agung FAM, Datuk Nur Azman Rahman berkata, pihaknya sepakat untuk menaikkan pangkat Vicente secara rasmi dan tidak lagi menggalas tugas sebagai pemangku seperti yang dimaklumkan sebelum ini. FAM kemudian telah membuat persetujuan semula, konteks masa Pau Marty dan bersetuju untuk beliau kini memegang jawatan sebagai ketua jurulatih sehingga selesai kempen AFF 2024. Kedudukan sama ada Pau Marty akan terus diberi tanggungjawab sebagai ketua jurulatih akan diputuskan kemudian. Vicente bukan sahaja akan dibantu dengan barisan kejurulatihan sedia ada, tetapi pengendali berusia 41 tahun kelahiran Spanyol itu turut akan bergandingan bersama rakan senegaranya iaitu Juan Torres Garrido yang dinaikkan pangkat sebagai penolong ketua jurulatih Harimau Malaya. Bagaimanapun, peranan Garrido sebagai jurulatih skuad muda negara masih dikekalkan. Berikutan skuad bawah 19 tahun kebangsaan mempunyai tugasan pada kelayakan Piala Asia bawah 20 di Tajikistan bulan depan.